Baik, seperti yang telah kita nyatakan tadi dalam segmen wawancara motivasi kewangan, kita akan bercakap mengenai dengan perbelanjaan raya. Bersama dengan kita di hujung talian bersama dengan Puan Afizah Osili, iaitu pakar kewangan. Jadi kita cuba sapa Puan Afizah. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya, apa khabar Puan pada pagi ini? Sehat? Sehat, kabar baik. Baiklah, jadi ini akan kita perkatakan seperti yang telah kita nyatakan tadi. Kita ada lebih kurang 3 hari saja lagi. Kita akan melangkah di bulan Syawal. Jadinya persiapan dan juga persediaan memang pada ketika ini rancak dilakukan. Dibuat maklum saja hari ini pun kita ni adalah waktu menerima gaji bagi pejabat awam, pegawai-pegawai awam kerajaan. Jadi mungkin ada penerangan yang akan dikongsikan melalui topik kita pada kali ini. Silakan, Puan. Okey. So, pada pagi ini saya akan membincangkan mengenai 2 perkara dengan lebih lanjut lagi, iaitu salah satunya adalah perbelanjaan yang meningkat sebelum dan selepas raya. Okay, ini based on perbelanjaan yang sering kita buat. Manakala yang nombor 2 adalah peluang untuk membuat duit simpanan semasa raya. So, ini lebih kepada apa yang dapat kita buat jika kita ingin mendapatkan duit sampingan lebih lah untuk simpanan ataupun kegunaan kita sendiri. Baik, itu dia. Dan Puan, kita ingin mengetahui apa perbelanjaan yang dimaksudkan dengan perbelanjaan raya ini secara rincinya, mungkin dapat Puan jelaskan, ya, dan juga dapat memberikan perkongsian tips nanti pada kita. Silakan. Okay, so yang pertama yang I'm going to talk about hari ini adalah perbelanjaan sebelum raya tu. Okay, so ada 3 perbelanjaan yang akan meningkat. Okay, yang paling drastik lah, iaitu salah satunya yang paling selalu kita dengar adalah baju perayaan, makan di luar semasa sahur dan sungkai, okay, and then promosi raya. Okay, so ini 3 lah kita akan lihat dengan lebih terperinci bagi setiap perbelanjaan ini. Okay, so yang pertama, baju perayaan ni lah. Okay, ini indah kira lah kalau kita membeli kain ataupun membuatnya ataupun membeli baju yang sedia ada ataupun ready made ni orang ataupun membeli secara maya juga ataupun include tu. So indah salahkan membeli baju perayaan ni, tapi jangan jual berlebihan ni orang. Sebab takut menjadi pembaziran. Okay, memang bolehlah membeli. Kalau macam kan membeli macam setahun sekali, macam aku aku membeli setahun sekali saja. So bermaksud hanya masa raya saja yang membeli. Tapi boleh juga ketanian kan, pikirkan macam kalau macam itu boleh juga baju ni untuk kita ni guna untuk pekerjaan. So ani dapat menjimatkan kos untuk pembelian baju secara keseluruhan lah. Dan dalam kata lain, baju ni multi-purpose. Boleh juga untuk beraya, boleh juga untuk bajuku keraja, macam. And then, yang kedua, yang saya katakan tadi adalah makan di luar semasa sahur dan sungkai. So, ani indah kira sama ada di restoran ataupun bazar Ramadan, mesti juga kita ni jaga-jaga. Pasal kalau macam, kalau ingin membeli atau makan di restoran lah, terlebih dahulu rancanglah berapa ketanikan belanja. Okay, so no matter lah ke mana saja, kalau makan di luar atau di restoran ataupun bazar. So misalnya lah kan ke bazar Ramadannya. Okay, kita ni set sudah budget kayak 30 ataupun 50 macam tu. So kemudian sebelum ke bazar tu rancang apa yang ketanikan bali, buat list ni orang. Lebih kurang ketani tahu apa akan dibalikan ataupun macam okay, aku tahu apa aku balik, tapi mungkin aku ada ternampak yang menarik apa, aku sediakan duit lebih sikit. Tapi ketani ada set budget. Tu pasal kalau indah ketani rancang semua macam yang baru, macam aku pernah lihat makanan ni ketani akan membalik sebab masa tu ketani lapar kan. Dan boleh
menyebabkan pembaziran saja kalau indah dimakan. So dengan ada budgetnya nih, kita ini tahu sudah berapa kita ni kan set. Jadi sebelum keluar rumah tu okay. So ini sudah merancang apa kan ku beli kalau anak tu apa ekstra. So ini next is okay, sekiranya aku rasa aku buat macam RM50 saja untuk aku ke bazaran ya. So sebelum keluar rumah tu bawa duit ke tania tu. Duit jangan bawa lebih lah, macam sekiranya kalau aku set 50, aku bawa 50 tu saja ke bazar tu. Supaya pasal dari sini ketani membeli balah makanan tu, ketani tahu duit ketani ni limited. Jadi makanan berlebihan tu ketani akan berfikir 2 ke 3 kali sebelum membeli kan. Ya orang. Ya, jadi jangan sampai terlebih. Seterusnya makan terlebih membawa wang lah. Yes, Jadi nanti akan terlebih membalik pula. Betul. Kan. Jadi berlakunya pembaziran. Orang maybe macam membawa pouch damit kan. Ya, tapi Puan tadi kalau Puan RM50 tu memang banyak juga ya. Besar juga perbelanjaan tu ke bazar Ramadan ya. Besar. Macam pasal macam kadang-kadang kalau ada anak-anak kan, 50 tu mungkin dah cukup. Pasal macam mungkin kalau untuk seorang ayam kalau berapa sudah. Kalau untuk seorang memang besar lah. So dari sana ketani memikirkan sama ada macam okay, kalau aku seorang berapa 20 ke aku punya limit satu. Tapi kalau berkeluarga memang pasarkan atau yang payah dikontrol macam anakku macam mungkin dia mau makan ani-ani jo. So maybe ketani kalau yang ada anak-anak tu maybe ketani boleh mengajar durang jual okay, limit kamu RM5 ke RM10. Ketani bagi arah bis durang, so durang sendiri akan membuat perancangan dorang sendiri. Alhamdulillah. Ya, seterusnya. Jadi silakan. Macam dorang punya okay. So seterusnya kalau makan di restoran pula macam indah salah kalau kan makan sekali-sekala orang. Yang pertama perlu dibuat adalah merancang juga lagi di mana ketani kan makan. Sudah tu ketani buat reservation lah arah restoran tersebut. Kemudian ketani lihat menunya and order awal. Dari sini ketani tahu berapa yang akan dibelanjakan dan makanan pun sampai masa ketani datang masa jam reservation itu kan. Dari sini ketani dapat mengawal perbelanjaan itulah. Kalau tadi bazar macam ketani ada limit. Ani at least ketani lihat menunya sudah, ketani tahu berapa harganya. Okey, limitnya macam mana. Kalau anu pun yang lebihan mungkin minuman apa, ketani dah tahu apa ketani kan minum satu. Itu saja yang indah dapat ditetapkan lah. Tapi dari sini dapat ketani kawal lah perbelanjaan itu. Kalau walaupun ketani makan di restoran. Pasal macam kalau ketani sudah lapar itu kan macam semua macam nyaman. Jadi takut ketani ini berbelanja melebihi daripada perbelanjaan bulanan itu. Okay. Dan dari 2 tempat ini lah benarnya dalam pendapat saya yang paling payah kan dikontrol adalah yang tadilah pergi ke bazar Ramadan. Pasal ada makanan yang belum pernah ketani cuba ataupun macam kanak-kanak macam diorang suka ani dan ketani pun macam kesian juga kan membalikan. So itu kadang-kadang boleh lebih mahal daripada ketani makan di restoran. Okay, jadi pasal ketani curiga pasal makanan itu so berwaspadalah dengan perbelanjaan untuk makanan. Okay. Yang ketiga adalah promosi raya. Ini memang banyaklah promosi kan yang ketani macam ketani dengar sama ada di radio ke, di TV, di akaun sosial media. Okay. So banyaknya yang ketani dengar adalah kereta, kain, hamper raya, barang-barang elektronik macam TV ataupun aircon, sofa juga, tabir dan lain-lain. Mungkin macam sebelum ni macam ketani belum indah kan membeli pasal ketani indah dapat berkunjung apa kan, tapi ini macam orang dapat sudah berkunjung ke rumah. So ketani pun macam tabir ku ni last 2 years sudah kan ditukar. So sebelum ketani berlumba-lumba untuk membelinya pasal takut habis ataupun takut promosi ni limited time saja. Itu yang selalu ketani macam tertarik tu. Ketani hendaklah ingat
akan ada promosi lain lagi. Yeah. Promosi setengah tahun, promosi hari Natal, promosi tahun baru, promosi tahun baru Cina dan lain-lain. Jadi jangan membalia tu by impulse ni orang. Kalau kan membalia tu boleh, tapi pastikan perbelanjaan bulanan ketania tu indah terkacau. Pasal takut macam pembelian ni kan pembelian besar macam sofa, TV apa kan. So ada besar kemungkinan akan mengacau perbelanjaan harian ketani yang sudah ketani set untuk bulan itu. Okay, sekarang takut ada yang membeli nyasal pasal nya sudah hujung bulannya, aduhnya budgetku untuk ani terkacau tianya. Paksa meminjam ke saudara untuk mengcover perbelanjaan ani. So berwas-was lah. So itu salah macam ketiga-tiga yang diinform yang dikatakan untuk perbelanjaan sebelum raya. Ini orang ketani punya temptation. Jadi itu yang telah dikatakan tadi. Ada dua tadi perbelanjaan yang akan meningkat, iaitu sebelum dan selepas raya. Kalau tadi itu berkenaan dengan sebelum hari raya. Jadi apakah sebenarnya ni Puan perbelanjaan selepas raya ini? Semasa raya. Semasa raya. Okay. So semasa raya ada dua perbelanjaan ni saja yang mesti dipantau, yang akan menyorang membuat ketani punya perbelanjaan itu affected lah. Okay, yang dipantau itu adalah salah satu perjalanan semasa berkunjung rumah saudara dan mengadakan rumah terbuka. Okay, so ada dua. So saya akan terangkan yang pertama iaitu perjalanan semasa berkunjung ke rumah saudara. Okay, ini akan meningkatkan ketani punya perbelanjaan minyak kereta. Okay, sebab ketani akan mengaga ke rumah-rumah. Jadi macam mana untuk ketani indah membazir duit minyak kereta ni? So biasanya ketani akan mengaga rumah orang secara mengajutkan, macam dalam kawasan ni aku ingat yang ani tinggal di sini, baik aku ke sana. So kadang-kadang ketani ke sana dadak tiada orang di rumah tu. Jadi membazir tiada duit minyak kereta ketani. Kalau boleh malam sebelumnya ditelepon ataupun di message untuk mengetahui jika dorang ni ada di rumah. Sudah tu ketani rancang perjalanan ketani supaya indah balik-balik ke tempat A dulu. Pasal sudah sekiranya ketani ke tempat A tu ada orang. Jadi ketani ke tempat B lagi, macam rumah B lagi. Kali balik semula ke rumah A pasal tiba-tiba okeynya aku ada di rumah A dan baru tak ke rumah C. Jadi ani contoh pembaziran duit minyak. Sebab itu kalau ketani inform tuan rumah, ketani kan datang sana pada sekian masa at least diorang ada di rumah. Jadi ketani dapat berkunjung dan indah membazirkan duit minyak. Jadi planlah jua kalau bagi orang drivernya tu malam esoknya tu mungkin boleh beritahu dengan macam family mana dulu, arah mana dulu ketani, arah sini ke apa tu. Okay, pasal ketani tu so dari sana ketani akan dapat tahu mengawal berapa duit minyak yang akan akan meningkat. Sebab itu memang anulah. Dan yang kedua adalah mengadakan rumah terbuka. So ani kalau indah rancang awal macam kalau macam indah merancang awal boleh mengacau perbelanjaan juga. Pasal ketani mungkin mengorder berlebihan daripada berapa orang yang datang macam itu. So sebaik-baiknya ketani buat list siapa yang akan datang, siapa yang dapat datang, dan makanan apa yang akan dimasak atau order. So yang list yang akan datang ni ketani inform lah, macam kalau diorang ada kan orang jangan dilanggar lah rumah orang tu. Pasal takut indah mencukupi apa tu kan. So and then paksa berbelanja lebih untuk mengorder lagi. So kalau dengan ada lisannya, lisan tu sama ketani, kalau sama ada aku kan masak ataupun aku kan ordernya. Aku tahu sudah berapa orang dan sudah tu buat list. Sudah tu dengan ani ketani lebih teratur dalam merancang rumah terbuka ketani dan tidak melebihi bajet yang ketani sudah tetapkan. Pasal ketani mesti ingat rumah terbuka ni
especially raya kan kira awal bulan. So Ketani punya gajian tu mungkin Memang ada yang ada. pertengahan, ada yang sebulan sekali kan. So Ketani mesti ingatkan juga, Ketani punya rumah terbuka tu bukan untuk one whole month Ketani punya perbelanjaan tu. So itu yang patut Ketani was-was lah ha. Dan sebagai peringatan juga lah ha, Ketani masih dalam fasa endemik, jadi hopefully like everyone ikut SOP ataupun garis pandu yang telah diberikan dari Kementerian Kesihatan lah jika ingin berkunjung dan berwaspada selalu. Ya, dan memang kalau kita mendengarkan tadi kaedah memberi keterhatan kepada pengunjung ni memang sudah pun dipraktikkan ya. Kalau kita melihat juga ya keluarga tuan rumah ya memaklumkan ahli keluarga terlebih dahulu, contohnya rumah terbuka, siapa yang akan datang pada sekian-sekian hari, contohnya rakan hari esok, mungkin hari seterusnya untuk ahli keluarga yang terdekat, macam itulah ya. Betul. Untuk seterusnya ya. Baik, untuk ada lagi perkongsian tips. Okey. Dan ada lagi. Last pengongsian adalah peluang untuk membuat duit sampingan sebelum raya lah. So ni kita tanyakan. Pasal bukan sajalah masa hari raya ni Ketani macam perbelanjaan Ketani meningkat. Ketani pun boleh mendapatkan duit sampingan juga. Ketani boleh ambil peluangan ni lah untuk dapatkan untuk mendapatkan duit sampingan sebelum raya ataupun selepas pun masih dapat. Okay. So dalam mania kepada yang berbakat dalam membuat perkara-perkara seperti menjahit, membuat kuih, mengubah hamper raya, untuk mengambil kesempatan inilah untuk membuat duit sampingan. Macam yang pertama, menjahit atau menempah baju tu. Bagi yang tahu macam mana untuk menjahit baju perayaan, bolehlah mempromo arah kawan-kawannya, saudara dan lain-lain yang ia boleh menjahit baju. Dan kalau takut indah terkabir, boleh buat limit berapa baju yang akan dibuat. At least di sini dapat menjana duit sampingan sikit lah ni orang. Tapi bagi yang indah tahu macam mana untuk menjahit, jangan risaulah. Sebarang macam pasal sekarang ni kan sesetengah orang ia suka membeli baju tersedia atau ready-made daripada laman sosial boleh dicari di sana, dan Ketani boleh macam manulah mencari di online sama baju-baju raya yang dapat dihantar ke Brunei untuk dijual. Okay, so sama juga bagi mereka yang tahu macam mana untuk membuat kuih muih, kek, kuih muar dan lain-lain. Tu boleh je sama ada diorang tempah atau diorang buat. Dan yang ketiga, membuat hamper untuk raya. Okay, sekarang ni memang menjadi trend membagi ke kawan-kawan hampernya. So bagi yang pandai mengubah hamper, jangan lepaskan peluangan ni lah juga untuk macam membuat duit sampingan. Macam diorang balik barang, diorang guban dan diorang kira promosi arah laman sosial ataupun di manalah. Baik. Dan untuk seterusnya kita ingin mengetahui pula ya, selepas tadi dikongsikan untuk pencarian duit sampingan ya, untuk memberi langkah-langkah berjaga-jaga ya dengan perbelanjaan raya ni. Puan, macam mana tu? Mungkin ada tips ataupun panduan bagi langkah-langkah berjaga-jaga dengan perbelanjaan raya, duit raya ini. Silakan. Okay. So langkah-langkah berjaga-jaga dalam perbelanjaan raya lah adalah pertama, yang paling important, yang paling selalu saya katakan adalah satunya, tetapkan bajet anda untuk raya tu. Tetapkan macam tadi ya, berapa macam duit minyak, duit rumah terbuka, sudah tu pembelanjaan harian, agar indah terkacau lah. Macam dia menjadi macam tiap-tiap bulan memang ada duit ni macam cukup lah untuk Ketania. And then yang kedua, berwaspada selalu dalam perbelanjaan sebelum dan selepas raya, pasal itu important tu. Sebelum raya itu semasa Ramadan memang ada banyak jual, semasa raya ia jual. Okay. Dan yang ketiga, simpanan jangan dilupakan. Walaupun Ketani ada macam mana, sebelum dan selepas raya tu simpanan Ketani mesti tetap adakan. Okay, jadikan tabiat supaya duit itu macam kalau ada emergency apa, ada tempat untuk Ketani rely on.
Ya, alhamdulillah. Jadi itu ya, beberapa langkah-langkah berjaga dalam kita ni berbelanja. Perlunya kita ni membuat senarai ya, dan yang paling penting membuat perancangan sebelum kita ni berbelanja. Jadi kita ada lebih kurang 4 minit saja lagi ni untuk sebelum kita ni mengakhiri segmen wawancara motivasi kewangan kita hari ini. Jadi untuk kata-kata akhir daripada Puan kepada penonton kita di luar sana, silakan. Okay, so saya harap apa yang saya kongsikan dapat dimanfaati dan macam peluang untuk membuat duit sampingan itu adalah something yang kita ni dapat ambil lah dari sana. Dan kalau ada sebarang macam penonton ingin mengetahui dengan lebih lanjut macam mana untuk menguruskan kewangan mereka, bolehlah menghubungi kami di laman sosial kami di Facebook ataupun di Instagram. Okay, iaitu yang tertera lah, Facebook FPAB ataupun Instagram FPAB_BN. Kalau email pun boleh, iaitu ask.fpab@outlook.com. Okay, itu sajalah. Iya, alhamdulillah. Terima kasih ya Puan Hafizah Husili dengan perkongsian dan juga nasihat untuk kita ni berbelanja untuk sebelum raya dan semasa raya. Ya, alhamdulillah. Jadi terima kasih kita ucapkan sekali lagi dan mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kita ni semua juga dan juga para penonton di luar sana, dan kita ucapkan terima kasih dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Selamat pagi ya. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Ya, terima kasih. Jumpa lagi.